You are now listening to the number one podcast in Sabah. Anda sedang mendengar Kinabalu Podcast. I was gonna rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one to stop me. Praise be to Allah. Coming to you live from Sabah. This is Kinabalu Podcast. Ya, podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah, murah dengan perkhidmatan yang terbaik? NH Travel Sabah adalah solusinya. Dapatkan jadual perjalanan ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa, pakej percutian ground Sabah hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Ya, betul. Dan ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok mereka NH Travel Sabah, atau boleh terus sahaja WhatsApp ke nombor 0+6 011 16448484. Dan untuk Magic, kalau untuk Magic, kamu pangkis sama diorang, cakap Kinabalu Podcast, diorang dapat lagi padu punya promotion. Tambah lagi kihui. Ya, pangkis kihui. Listen up, it's time to get the word out. Kinabalu Podcast is what it's about. Hear the stories, hear the beats. Listen to the podcast, it's sure to please. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. It's the hottest podcast around. It's sure to make your feet move to the sound. It's the perfect way to pass the time. So turn it up and get in the groove and rhyme. Kinabalu Podcast is the one to hear. It's full of stories, music and cheer. So turn it up and listen loud. This podcast is sure to make you proud. The stories are inspiring and the music is great. It's sure to make you stay up late. So don't be shy, check it out. This podcast is sure to make you shine. Kinabalu Podcast is the one to hear. Selamat kembali ke podcast nombor 1 di Sabah. Saya Ricardo. Saya Kenny. Dan saya Faizal. Saya Ricardo. Dan saya Ehsan. Ya, betul. Masih tapi sebelum tu best lagu tu Kinabalu Podcast. Sendiri apa dipanggil jingle kan? Jingle lah, kira jingle lah. Itu sangat special tu lagu. Kenapa? Sebab adik saya di US, dia buat ini lagu, tapi dia lirik AI semuanya. Music AI, penyanyi AI, final product AI. Jadi tak tahu siapa penyanyi tu. Dia tak tahu. Robot artificial yang nyanyi. Artificial yang nyanyi lagu dia ketiga tu. Kelebihan zaman sekarang. Ya, betul. So kalau ada yang kita boleh guna, kita gunalah. Gitulah cerita dia. Travel tidak boleh AI. Nanti dia suruh pergi sungai. Cerita pasal travel ni, kita masih lagi bersama dengan Bos Ihsan daripada NH Travel Sabah. Cerita pasal travel ni, aku sebenarnya ceritanya kira bukan bilang penat menguruskan itinerary sebelum ini. Tapi aku rasa macam kenapa aku, so anytime ni different customer. Ini yang aku rasa NH pun akan lalui jugalah, dan sudah lalui pun. Adalah kami mau pergi sini tapi kami nak mau pergi sana. Kami mau pergi sini tapi kami mau pergi sana, dia bilang. Kami mau pergi sini ini kami ada 3 hari atau ada 4 hari 3 malam saja. Di mana kami mau stay, apa kereta kami. So inilah yang kami handle selama ini sebenarnya. More than 30 trip sudah. Dan aku bilang macam mana penat juga aku mengatur ni. Bila aku sudah just makan di sini, di sini, mengikut kepada jalan dia juga kan. Kadang-kadang kami mau pergi sini tapi mau pergi sini. Dia satu tempat yang berbeza kan. Jadi itu antara mau pergi tapi mau makan di Sendakan dulu lunch. Itu jauh betul. Contoh lah. Mau pergi Kundasang tapi dia mau pergi kereta api lah. Contoh lah. Dia mau pergi Tanjung Aru. Jauh kan. Jadi tapi dia mau pergi Lukan juga. Contoh lah Lukan Bakar. Jadi kita tolong atur dorong itinerary dia dari segitulah. Jadi itu antara, aku rasa bukan aku bilang aku penat, bukannya kita penat mau mengatur tu, tapi boleh tahan juga. Ya, boleh tahan juga. Jadi bagus. Lepas tu kami ada budak, dia bilang. Jadi kami mau kasit baby seat, dia bilang. Lepas tu kami ni ada orang tua, kami nak mau naik ATV. Yang 3 saya mau naik ATV. Ini antara yang kami handle last time lah. Call ATV. Dari sana kami dapat networking yang sangat bagus juga. Kami dapat networking, kami dapat orang bilang kelebihan tertentu sebagai membuat pelancong di Sabah ni lah. Betul. Tapi aku bilang bagus lagi kita jual airtime sama NH ni. Sebab diorang handle lah semua. Jadi apa yang kita dapat next ni, insyaAllah, dan sebelumnya ini pun adalah terus untuk orang bilang merealisasikan nama Sabah di mata dunia lah. Di persada dunia. Mendonia. Of course tadi kita ada cerita pasal yang kita mungkin tidak sukar untuk share sebab kita menghormati yang apa telah berlaku. Tapi untuk Bos Ihsan pernah lalui yang meninggal
orang aksiden dan meninggal. Dan saya mau tanya saja, tidak secara detail, tapi masa yang berlaku tu dengar di Ulu Kut pula tu, tempat kamu mau balik 5 malam. Macam mana dong kontak bos Ihsan masa tu? Macam mana dong tahu ini kereta sewa dan ini kereta NH? Itulah waktu tu kebetulan NH sebagai official transport untuk konsert NMASH Kamaling di Kota Kinabalu. Oh wow. Jadi kereta-kereta NH bila kita jadi official transport, kita akan dalam masa yang sama kita akan bantu promosi. Okey. Jadi kita tampal stiker di kiri kanan. Dan kemudian itulah orang awam waktu itu call ke nombor yang tertera di sana. Jadi agent yang yang jual tiket NMASH Kamaling tu yang call kami. Wah, beberapa peringkat tu dapat kan? Itu dulu baru pergi sana. Dia tanya, kau tahu ke kereta kau aksiden? Ya ke? Teruk ke? Macam meninggal. Alamak. Jadi masa tu sekejap. Tapi tak apalah, nanti pandailah polis call. Tapi masa tu sudah pernah berlaku dan sudah pernah melaluinya lah. Jadi bila orang hadapi dengan tenang saja lah. Tak perlu kelang kabut sebab benda sudah berlaku. Mau reverse pun tak boleh. Dan dengar-dengar kereta tu pula total loss. Tak boleh claim. Itu antara cabaran dia. Kalau kita kasih sewa kereta ni dan digunakan oleh orang yang tidak sepatutnya bukan tidak sepatutnya yang tidak terus lah. Contohnya lah macam dia tiada lesen. Dia tiada lesen, tapi tidak bertauliah lah. Dia pakai orang lain punya nama. Alamak. Itu kan kita tak boleh kawal. Kita boleh kawal masa dia datang tu IC lesen dia bagi. Betul. Inilah penyewa. Tapi selepas itu kita tak tahu selama keadaan. Kalau ada CCTV dalam kereta kan. Kalau sekiranya dia cakap kami pakai KKKK je, tiba-tiba di beluran, itu kita boleh tahu. Rasanya itu bukan satu rahsia lagi. Mana-mana kereta sewa memang akan, dan kenderaan-kenderaan baru pun, contohnya Toyota memang install built-in sudah GPS. Dan ini pun kadang-kadang ada juga masalah. Ini bukan juga cerita keburukan, tapi kita tidak sebut nama. Ada juga customer, laki dia bilang datang bekerja sini, tak tahu di mana dia dapat nombor. Yalah, of course lah, mungkin social media. Dia call, Encik, suami saya sewa kereta kan dengan Encik. Sudah. Siapa? Gini. Ya, ada. Cik, boleh tolong cek tak di mana dia berada sekarang? Alamak. Ini ada pernah berlaku. Ini bini cari. Alamak. Saya bilang minta maaf cik, itu privacy customer. Kami tak boleh untuk tujuan keselamatan. Tapi saya bini dia. Tidak, minta maaf. Belakang. Kami beritahu minta maaf cik. Kami mesti jaga customer kami. Lepas tu tolonglah beritahu, tak boleh cik. Okey, dia macam mengalah lah. Okey lah. Lepas tu call lagi, cik, saya rasa kereta cik kena ambil cik. So dia salah guna dah tu cik. Ya ke? Ada cara dia lah. Skill lah. Skill dia. Kita memang tak akan bagi tahu di mana lokasi kereta tu lah. Berlaku gini ya? Berlaku. Itu real. Wow. Bagi tahu dia jual dada tu. Itu palis. Mungkin bukan itulah, tapi tapi macam dia bawa perempuan lain ini tu. Itulah. Tolonglah selamatkan saya ya. Itu poin dia sebenarnya. Itulah dia mau tahu betul kendal lokasi itu di tempat perempuan tu. Begitu. Alamak. Okey. Tahu pula. Tahu pula. Banyak kes. Janganlah kamu. Pandai-pandai kita kadang-kadang jadi orang tengah juga, tapi itulah kita akan tetap akan menjaga privacy customer. Profesional. Mungkin perlu buka department yang satu lagi. Spy. Puan, kalau begitu kami akan pindahkan saluran telefon ni ke department kami yang social punya services lah. Lepas tu buat apa lah? Counselling. Pandai-pandai masuk counselling, banyak kerja lagi. Money. So maksudnya privacy setiap penyewa ni diutamakan. Dan kita pun berdaftar dengan akta rahsia tu. Rasmi gitu tu. Pelanggan. Akta rahsia pelanggan. Begitulah. Lebih kurang gitulah.
Gitu. Begitu. Kalau kita langgar kan kita boleh kena saman. betul. Selain daripada cabaran tu, ada kecabaran macam orang datang sewa, lepas tu lari, tak bayar. Lari tak bayar. Lari tak bayar ada. Banyak kah? Tapi sekarang ni itulah. Sekarang bayar dulu. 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 Itulah kita belajar dan kita improve kita punya Skills lah. skill tu. Urusan. I see. Kadang-kadang antara skill-skill orang yang begitu kan, masa hari dia cakap okey saya sewa 2 hari, okey dia bayar 2 hari. Tuan saya extend dulu tuan bila yang start extend tu kadang-kadang sehari, okey dia bayar. Lepas tu tuan saya extend 3 hari, tapi nanti Antar baru antar nanti Baru kita bayar. pula. Oi 3 hari ni. 3 hari. Gila tu. Ya. Ya. So 3 hari lah. banyak ni lepas kan? Lepas tu balik dia balik nanti Bengin. macam-macam lah alasan lah. alasan. Itu antara hin-hin memang clue-clue memang tak bayar lah. Jadi sekarang kita kalau kau mau extend bayar Bayar dahulu. Transfer kan sekarang Sekarang mudah. Transfer saja ada pay now. Mau Not pay later. Betul. Now or later. lekat QR tu di dashboard lah. Kau bayar lu, baru tu kereta gerak tu. Itu kan ada kan sekarang macam di Singapore Soka pun ada kan? Soka dia pakai dia pakai Teknologi yang begitu. Ada sambungan Pakai GPS. application, kunci pun di application, apa semua. Dia tak boleh pakai di Sabah. Dah boleh belum dah boleh. Sebab Soka dia ada sekarang ada dah lah. Ada sudah kan? Di kawasan bandar. Tapi aku rasa susah sikit. Sebab itu kau sebenarnya kau kereta personal kau pun boleh kau register tu begitu. Kau boleh setting begitu. Tapi apa yang berlaku last time, you remember si Mizan masa kita di Singapore? Betul. Tu kereta dia nak tahu apa, dia bilang, macam mana ikon apa semua. Macam dia mau kasih brief apa semua apa. Lepas tu macam kreo lagi tu kereta nak kena cuci kan. Masuk dalam bau Bandung. Ada orang minum Bandung. Yalah, kadang-kadang dia bilang orang back to back. Parking sini kan kita kena ambil pick up point. Kelemahan sistem begitu. Kalau kita di Malaysia ni bagusnya car rental kita boleh request di mana kita pick up dan di mana kita return. Kalau kita di luar negara Europe kita kena datang tempat orang. Itu kira kelebihan di Malaysia kalau gitu tu. Servis kira kelebihan kepada servis company itulah. Topnya. Betul. Okey, bercerita tentang bisnes Bos Ihsan. Sepanjang daripada mula dan sekarang, bagi saya satu development yang sangat bagus, satu pembangunan atau orang bilang yalah masih kita mencari kejayaan lah. Tapi sudah kira made it lah, kira berjaya dan bertahan. PKP pun limpas, masa PKP bukan ada orang sewa kereta pun masih bertahan, kira okey. Apa achievement yang Bos Ihsan mau achieve lagi di masa zaman sekarang, ataupun apa next plan NH Travel Sabah? What's next? Waktu PKP tu tadi waktu PKP alhamdulillah waktu tu ada juga orang menyewa. Okey. Orang KKM menyewa untuk vaksin. Vaksin. Itulah kalau rezeki nak ke mana. Kan betul juga, jalan juga. What next kita mau achieve, sebenarnya macam tadi kita off cast kita ada cerita juga yang NH Travel ni sebenarnya memang ada bidang dalam kalau dalam tourism, motek. Kalau kita daftar sebagai pemain pelancongan, dia ada inbound, outbound, ticketing dengan umrah lah. So kita waktu daftar 2019 IoT tu kita sudah daftar inbound, outbound, ticketing. Cuma sekarang kita baru di inbound. Inbound tu maksudnya orang datang masuk sini. Yes. So kita ada 2 lagi yang kita belum mau achieve lah. terokai. Tahun ni sepatutnya kita dah daftar, cuma ada beberapa step lagi kita mau fokus di bidang ticketing. Ticketing sebab walaupun sekarang orang boleh membeli online. Tapi kalau dalam government ataupun yang berkanun ni dia masih memerlukan tiket agent ticketing. Grant dan sebagainya. Betul. Jadi itu antara untuk yang terdekat ni lah untuk kita fokuskan dalam proses untuk pendaftaran dan lain-lain. Lepas tu tadi satu outbound. Outbound ni bawa ke negara luar. Kita bawa ke negara luar. Itu aku ada terfikir sebenarnya. Umrah antaranya umrah lah tu kan, outbound. Kira umrah dia ada satu bidang lagi. Lain lagi ya. Dipanggil IoT, dia umrah. Aku ada terfikir lah driving time di rumah. Aku bilang aku rasa kalau ini mau expand antara dia adalah
Contohlah macam kita biasa pergi Singapura kan. Yes. So contohlah kita ada skill di Singapura, kita tahu tempat-tempat di Singapura, mungkin antaranya adalah bawa pergi sana. Orang pergi Singapura, orang Sabah kita bawa pergi sana, kita bagi package lah. Bukan tu saja, macam pergi Bali ataupun pergi Jakarta atau Philippines dan sebagainya. Direct flight dari KK ya apa semua. Aku rasa itu antara satu, bukan sahaja NH boleh handle, tapi dia juga membuka banyak bidang baru. Betul. Contohnya yang travelling ataupun tourist guide yang biasa pergi travel, orang pun boleh bawa dan menjelajah at the same time. Aku rasa membesarkan juga peluang-peluang orang Sabah ni untuk pergi melancong. Ini kekurangan juga, sebab apabila kita melancong, kebanyakan kita guna agent, dan agent tu adalah Ejen luar. Jadi kita kurang sebenarnya yang bawa outbound yang pergi sana dari Sabah. Dan ejen Sabahan. Itulah aku tarik masa kita mau panggil bos Isan tu kan. Dia di Spain, dengar-dengar dia di Spain. Saya sebulan di Spain dan Portugal. Adakah itu antara program untuk mau dalam masa akan datang? Tiada juga, itu program lebih kepada family leisure lah, leisure sendiri. Percutian. Tapi why not? Kan? Itulah why not. Ada juga orang tanya bila kau buka. Setakat ni belum lah. Macam last year alhamdulillah rezeki di bahagian Eropah, apa panggil tu, bahagian Paris, Swiss. Sendiri dululah. Sendiri. Tapi Singapura kita boleh. Kita banyak orang sana. Kita boleh. Boleh. Singapura boleh. Dan banyak orang sini tak tahu. Selalu kebanyakan orang di Sabah ni, kalau si Johor tu biasa everyday dia masuk. Tapi kebanyakan orang di Sabah ni, diorang tak tahu yang sebenarnya it's very easy to go Singapore. Sangat mudah sebenarnya. 2 jam je. 2 jam je boleh sampai. Lepas tu flight pun baru berapa boleh pakai macam-macam sekarang ada kan. Ada Scoot ada. Scoot ada apa semua. Jadi sebenarnya sangat mudah. Cuma yang tidak mudahnya adalah dia punya currency. So itu kerja kita lah yang orang bilang kasih budgeting, tinggal di mana, mau pergi mana. Semua pun very orang bilang berdekatan. Sebenarnya boleh. Nanti kita bincang belakang. Kira outbound. Try boleh. Kita pergi terbang bawah, no problem. NH kita bawa no problem, kita bawa, kita tahu sana, no problem, tempat tinggal semua ada. Kami sudah set kereta pun ada, gaji tour guide. Sambil podcast sana kan, sambil bawa bos Isan sana melayan kita cerita situ, why not kan. So kita bagi pengalaman juga dengan customer sebenarnya. Betul. Dan kalau tengok hashtag NH pun feel the experience. Feel the experience. Kita bukan setakat menjual produk, kita menjual pengalaman. Betul. Tengok padu tak padu. Priceless. Macam yang iklan Visa tu. Priceless. Saya mau cerita tentang to inspire others lah, to inspire pendengar-pendengar di kita punya pendengar. Apa bos Ihsan mau nasihat kepada orang-orang yang ingin menceburi dalam perniagaan ni? Secara general. Buat dulu. Buat saja. Ataupun buat dengan apa yang ada di tangan. I see. Contoh kalau dia cakap dia tiada modal, tapi dia ada bakat. Kan sekarang banyak dia ada bakat bercakap. Kan sekarang mudah, kau buat live, buat VO, buat voice over. Jangan orang terlalu banyak berfikir daripada tindakan. Jadi saya ada fikir tapi tidak bertindak. Last tidak buat. So buat saja. Dia kadang-kadang dia cakap saya lah, tapi orang bilang NATO tu kan, no action talk on. Tapi bos Ihsan ni lain, dia just do it. Dia banyak pakai Nike ni. Dia Nike. Buat dulu. Lepas tu kalau kasut di luar tu Vans pula anda. Dan satu lagi saya punya antara saya punya pegangan, kalau mau dapat apa yang kita belum dapat, kita kena buat apa yang kita belum pernah buat. Kalau belum dapat, kalau mau dapat apa yang kita tidak pernah dapat, kita kena buat apa yang kita tidak pernah buat. Out of your comfort zone. Jangan betul. Jangan kita buat. Iyalah kita buat rutin, memang tidak akan dapat apa yang baru. Betul. Yang baru. Betul. Yang sama saja kan. Jangan kau heran karena aku dah buat something yang tidak pernah aku buat kan. Kau lain. Jogging telanjang. Jadi berkaitan dengan itu, saya saya ada satu kawan ni. Dia bagi nasihat dengan kawan kawan. Kawan lah. Okey lah. Bukan skandal. Dia kawan saya ni
dia bagi nasihat dengan ada satu kawan ni lah yang baru mau kawan kepada kawan bisnes. Oh, okay. Banyak kawan Jadi dia ni. dia dengar kawan ni sudah laburkan lebih banyak duit dalam bisnes dia, beli barang semua. Okay. Tapi kawan yang satu ni yang bagi advice ni, selepas dia dengar, dia ada pendapat yang lain. Dia bilang, kalau lama, kenapa kau kasih keluar begitu banyak duit? Kenapa kau tidak pakai dulu tu duit tu, belajar dulu pasal bisnes, berhabis, baru kau buat kau punya bisnes. Apa pendapat tu, bos? Dia bisnes ni dia punya cabaran mengikut apa yang ilmu kita ada. Capacity kita. Capacity dia macam kita belajar Okay. ujian untuk orang UPSR. contohlah. Kita kan dulu Ya, UPSR. zaman Ya, betul. Ujian untuk UPSR tidak akan sama dengan PMR. Betul. Apa yang kita belajar di UPSR itu yang akan keluar lah. Dan begitu juga tindakan kita di tingkatan 3 PMR di PMR tidak akan sama dengan SPM. Betul. Begitu juga STP SPM, dan universiti dan diploma sebagainya. dan Okay. sebagainya. Jadi begitu juga dalam bisnes. Kalau kita belajar pun tapi benda tu belum kita pernah lalui, kadang-kadang hanya sekadar teori, pengalaman, pengetahuan saja. Tapi macam saya pun kadang-kadang kita stuck kan sampai satu tahap. Okay. Itu yang kita kena upgrade ilmu tu. I see. Tapi kena buat dulu lah. Kena buat dulu. Baru tahu apa yang perlu dipelajari baru buat. Betul. Bukan kamu belajarlah sampai PhD baru bisnes. Tidak. Tidak kan? Ya. Dia aku rasa yalah. baru kita tahu apa yang kita perlu. Ya. Cuma dia punya asas tu, kerangka dia tu kena tahu belajar, lah, kena faham lah. I see. Jadi semua kok Kena kadang-kadang ingatkan basic dia ilmu juga lah. Basicnya Basic ilmu. ilmu. Kena ada. Bukan ilmu batin atau ilmu yang satu. ya. Ilmu bomoh ndak wah. Oh begitu Okay. Tapi menarik kawan kau tu kan. Menarik. Ilmu nombor ekor ndak wah. Siapa ni tadi? Kawan saya satunya. Lepas kawan Ya. Kawan lagi. Ya. banyak kawan. Bos kau kasih nama siapa tu? Si Bos kau Ali kasih nama lagi. begitu. Si Kado, si Faizal. Ai. Si Otto sama si Bayau. Ya. But anyway, cerita pasal bisnes dan juga kejayaan Bos Ihsan ni dan dia vision yang dia ada ni. Sudah semestinya aku rasa dia sibuk juga dengan urusan-urusan networking dan sebagainya. Ya betul. Macam mana Bos Ihsan bagi-bagi masa? Time management. Ya. Bos tiap-tiap hari pergi office ke atau macam mana ni? Saya disiplinkan hari-hari datang office. Okay. Mandalah 8 to 5. Okay. Cuma datang di office untuk tengok Okay. tim pun tengok kita. Tunjuk-tunjuk muka. Tak tahulah kalau orang suka saya datang. Suka tidak suka. Alamak bos datang. Dan ada juga lepas tu kalau saya selalunya Isnin sampai Jumaat tu masa untuk bekerja. Okay. Ada kisah malam balik pukul berapa, alhamdulillah. Yang penting kerja lah. Isteri memahami. Okay. Maksudnya kita lepak tu bukan lepak kosong. Ya, Betul, ada faham. networking. Tapi Sabtu Ahad memang saya fokuskan untuk Keluarga. Terbaik. So, NH pun tutup Sabtu Ahad. Dari segi office lah maksudnya. Office tutup, Okay. tapi operation tetap. Operation tak berjalan kan. Mau hantar kereta ataupun jawab-jawab apa kan. Kira 24 hours juga 24 hours juga lah. Kalau servicing ni memang begitulah. Begitu. Ya. Betul. Ya, pukul 3 pagi kadang-kadang dah masih balik kereta sebab flight awal for example kan. Betul. Wow. Macam Nurul bilang hari itu tuh, kalau saya tidur, tidur lah itu. Kalau saya bangun, saya nampak, saya jawab lah. Kayak lah Nurul bilang kan. Boleh tahan. Ya. Sebab kadang-kadang dah juga boleh pak sendiri begitu. Ya, boleh. Ya. Hari tu Kesihatan tu penting. betul. Kalau dah macam mana mau sustain kan dalam bisnes. Lain lah kalau pasang AI dan automatic jawab lah. Boleh juga auto reply, tapi lepas tu dah lah. Ya, banyak berlaku begitu auto reply, suruh isi orang. Lepas tu lambat sudah. Dan customer ni pun kadang-kadang lain customer lain. Closer to the mic Ustaz. Lain dia punya kesukaan. Okay. Kadang-kadang kan kalau kita mau go to mudah lah. Contoh dia contact kita tanya pasal kereta. Okay. Kita beritahu tuan, kalau untuk kenderaan sewa untuk booking melalui web. Okay. Kita akan dapati dia akan datang. Oh, bagus lagi layankan Layan terus. saja. Kalau boleh dia mau terus sana kita sendirilah. Ya. Kalau contoh mau booking hotel homestay di Dasang tu kan. Ya. Okey, nanti kamu ke sini. Saya tidak perlu cari lain. Sebab banyak yang lain dia betul. seolah-olah kan Itulah. macam orang datang kedai kita. Oh, ini kami tidak jual ni, kamu kena booking online.
orang sebelah jual barang yang sama. Orang beli sana. Ya. Ya. Itu antara tabiat-tabiat pelanggan Consumer, yang kita kena faham dan kita kena terima manage lah. I see. Macam saya lebih kepada order online. Order online. Yalah, ada orang yang memang prefer. Tapi kalau kau macam contoh sewa kereta, order online sedangkan kau beli WhatsApp. Ya. Kan? Antaranya lah. Ya. But saya sebab saya kurang menyewa di sini. Iyalah. Saya menyewa di lain tempat. Iyalah. Luar negara lah. Luar negara iyalah. Mana ada kontak kita iyalah. Iyalah. WhatsApp juga kan. Iyalah. Understand. Tapi cerita pasal tadi vision Bos Ihsan punya vision dan sebagainya. Saya mau cerita pasal ini kami pernah cerita di KL Podcast baru hari itu dengan Bos James. So kami tanya dia sangat telus lah. Dia terus terang saja apa semua yang cerita. Kami tanya Bos James, what is your most paling banyak pendapatan kau dapat tahun berapa? Dia bilang 2020 dia cakap 2021 dia bilang 21. They reach 16 million per year. Jual motor. Dan dia beritahu I double it last year dia bilang 2022 tu dia kasi double tu pergi 30 over K lah million lah. Millions. Gila. NH Travel Sabah. Angkanya Dia dah Bonus ni, bonus. Ini masuk Dengar. Enggak. Bahaya juga ni nanti income tax, tapi income tax bayar bah. Income tax bayar. Wajib. Adalah tapok sikit. Alamak. Itu masing-masing punya pengurusan lah. Yang penting kita buat secara legal lah. Tapi tidak, kalau perasan kalau kita marketing memang kita under NH Travel. Tapi kalau pernah berurusan dengan kita, kalau contoh untuk tour package, kita akan menggunakan satu company lagi, Ria Travelia. Kalau di luar tu pun akan nampak Ria Travelia. Dia ada sebab lah kenapa kita pecahkan dua tu. Ini NH punya juga sebenarnya. NH punya faham. Dua-dua juga. Tapi dia lebih kepada pengurusan syarikat dan pengurusan cukai itulah. Tapi kalau berbalik kepada soalan very clever. Kalau berbalik kepada soalan tu profit tadi tu, profit ataupun sales? Sales lah aja. Setiap sales lah. Kalau sales untuk 2000? Last year 2023 punya closing lah. Last year bukan rasa. Kereta kami disewa sebanyak kalau dari segi sales? Dari segi sales, tour dan car rental. Almost 3 million lah. Alhamdulillah. Syukur. Anak jati ni. Anak jati Limbang. Ayo Limbang. Boleh tahan. Kira orang Sabah sebab kan. Lepas alhamdulillah sebab kita ada dapat 2 juga kontrak kerajaan kan. Supply. Alhamdulillah. Ada lagi tu kan company akan buka, kadang-kadang mana-mana company lain buka tender. Ada. Boleh lagi push kan kalau kan. Macam awal tahun baru ni kita itu joint venture antara kami. Itulah macam tadi kan kami dalam car rental ni dia melengkapi antara satu sama lain. Betul. Tapi kami masuk tender sama-sama. Siapa yang dapat kita buat sama-sama. Itu kami buat macam dan alhamdulillah benda tu berjalan macam yang terdekat yang baru kami buat. Sebenarnya ada 2 sudah projek yang kami buat begitu. Yang terdekat bulan 1 hari tu ke satu jabatan ni dia minta 33 unit kenderaan. Banyak tu. Dan 16 Fortuner. Kalau saya boleh cakap kalau di KK ni kalau yang ada sampai banyak itu untuk satu company memang tidak ada. Jadi caranya kita bagi 4. Ini ambil 2, ambil 3, 4 gitu lah. Joint venture lah. Joint venture. Jadi kita sama share rezeki lah. Share rezeki. Win-win situation lah untuk semua. Ya, betul. Satu orang dapat 4 kereta dapat daripada company kau juga, which is good lah. Wah, bagus lah. Sub. Subcon lah kira kalau lebih kurang lah. Tapi sama-sama rezeki lah. Betul. Kongsi rezeki itulah pentingnya berkongsi rezeki kan. Betul. Kan Zal? Betul. Kongsi rezeki. Hashtag. Kongsi rezeki. Bos Ihsan, macam mana Bos Ihsan? Jikalau Bos Ihsan ini aku selalu tanya, walaupun dia klise aku suka mau tanya. Tanya. Kalau Bos Ihsan jumpa Bos Ihsan ni pada umur 18 tahun, kena akan nasihat dia apa? Jangan ini, jangan itu or something. Okay. 18 tahun lah. Kawin lah waktu 18. Kawin awal.
antara perkara yang dulu saya tidak percaya adalah tenaga. Okey. Dulu kan saya ni tenaga fizikal. Okay. Saya jenis suka yang memandu, suka driving, suka bekerja. Kalau dulu yang mula-mula start business tu kan pukul 2-3 pagi depan komputer pun okey. Sebab dulu saya percaya yang umur tu hanyalah angka. Okey. Wow. Tenaga ni boleh dipush lah. Boleh dipush. Yang penting dari kau siap, betul. Yalah. Kononnya. Tapi bila sekarang kan Alamak, sama barulah terasa, barulah saya percaya rupanya umur tu memainkan peranan. Wow. Sekarang ni saya punya style lebih kepada relax ya. Saya tidak jenis push. Okey. Terlalu push. Sangat. Dan di rumah memang tak buat kerja. Okey, di sini saja. Tunggu esok Fokus. lah kalau Kalau ada apa-apa. Jadi kalau mau bercakap dengan orang muda, dengan usia yang kau ada, dengan tenaga yang kau ada, ulun lah sehabisnya. Sebab dengan tenaga dan usia itu tidak akan sama dengan orang yang umur 40, umur ataupun umur yang lebih berusia lah. Maksudnya. Wow. Semangat tu pun berbeza. 40. Semangat tu pun berbeza. Jadi maksudnya orang muda gunakan Sebaiknya segala kekuatan yang ada. Cuma mesti dipandu dengan ke arah jalan kebaikan. Jangan silap kau guna tenaga. Jangan disilap guna tenaga tu. Apa aku tak tahu Zal? Karena kesilapan tenaga kau guna Zal. Dan kalau saya waktu tu 18 tahun, saya akan itu soalan dia. Yalah, saya akan gunakan tenaga tu buat semua benda. Adakah Bosisan masa tu tidak gunakan sepenuhnya? Tidak. Masih enjoy satu. Lepas tu tiada buat apa-apa. Kira layback, terlalu santai. Kalau kau dok, apa kau cakap sebelum? Kalau aku jumpa aku 18 tahun, aku cakap dah, Ricardo, kau cari Bos Ihsan. Kerja sama dia sampai sekarang. Tapi aku faham kita ada banyak bukan bilang penyesalan ni kita tidak boleh ulang pun kan. Betul. Tapi kita twist dia jadi satu pengajaran kepada kita di masa-masa akan datang in future lah. So memang ada lah. Siapa bilang kita tidak mau cakap bagus beli tu nombor 178 kan kita contoh lah. Tapi bagus lagi kau gini tu rumah apa tu tanah kau kekalkan gini jangan lagi gadai lah, something like that lah. What if lah ya. So aku rasa banyak penyesalan yang kita tidak boleh rewind balik, tapi kita gunakan dia untuk sebagai pengajaran kita dan jangan buat lagi lah. Itulah kehidupan. Dan daripada 18 tahun tu ke umur sekarang 40 ni tahun ni 40 November. November ni 40 masih lagi kepala 3 lagi lah. Masih 39 lagi lah. Kau Zal duluan. Tapi to be reaching the level of what Bos Ihsan is having right now, bagi aku sangat marvelous dan bukan ramai sebenarnya yang kadang yang mampu to reach the level like macam Bos Ihsan. Aku sendiri pun not to the level like that. Bagi aku sangat orang bilang iyalah masing-masing ada dia punya direction, masing-masing ada dia punya own achievement dan sebagainya. Betul. Tapi bagi aku sangat berbangga sebagai orang lokal yang orang bilang sambil berbisnes tapi menaikkan nama Sabah untuk di mata dunia. Yang mana kita ni Sabah ni berpisah, land yang berpisah daripada mainland, daripada Semenanjung. Membuatkan orang tidak nampak kita punya pembangunan dan sebagainya. Tapi dari segi tourism, at least kita boleh bantu untuk memperkenalkan Sabah di mata dunia. Betul. Sebagai duta kecil. Kecuali Sabah Sarawak. Kecuali Sabah Sarawak. Di borang kan selalu gitu kan. Kecuali Sabah Sarawak. Di Malaysia kecuali Sabah Sarawak. Itu bukan Malaysia kan? Kau dari Sabah. Oh, saya dari Malaysia. Lama. Jadi kita sudah sampai ke penghujungnya. Aku sangat berbangga dan juga sangat berinspirasi lah. Banyak guest-guest kita ni yang kita inspired dan kita cuba untuk kasih inspirasi orang lain, pendengar-pendengar kita juga. Ya, betul. Jadi aku personally mau ucapkan thank you sekali lagi kepada NH Travel Sabah, especially to Bos Ihsan on engaging dan dapat nampak ni vision. Tidak ramai yang nampak ni vision yang kasih spread news tentang company ni melalui podcast ataupun daripada social media yang sebegini. Walaupun dia sekelumit kecil, tapi sebenarnya dia punya impact sangat besar. InsyaAllah. Dan aku thank you very much. We are hoping that kita boleh dapatkan lebih banyak sales kepada NH juga dalam masa yang sama, mempromosikan Sabah dan sebagainya. Banyak lagi hopefully
hopefully ada engagement kita. Betul. Di masa-masa akan datang. Contohnya macam Mopi Singapura nanti kita mau atur kan. Betul. Jadi betul. Kita memang berminat. Yes boleh kita memang boleh. 29 ni 28 ni saya pergi lagi. Sebenarnya is coming 28, so mungkin kita boleh tengok macam mana boleh. Kita ada booth di sana. Ampai sudah booth. Jadi kita saja membuat apa macam mana? Ada sudah ni. Nak kan? Angkat ni, Bawa aja. Angkat. So nanti kita cerita, but thank you so much Bos Ihsan. Okay, dari saya sendiri, I'm proud to be a part of this deal. Bukan deal lah, this is like a business, this friendship lah, and also a friendship. Sangat menginspirasikan kami, dan kami sangat gembira boleh bantu Bos Ihsan juga dengan NH Travel untuk menginspirasikan orang-orang di sana. Dan saya sebagai seorang a part of a family business juga, kira future owner lah. Saya boleh dapat belajar lebih banyak. Dia ada kedai kereta, kedai jual truk di Beaufort ni. Kinamas Auto ya. Kecil-kecil saja. So banyak belajar pasal macam mana membangunkan bisnes begitulah. Jadi saya sangat-sangat berterima kasih dengan Bos Ihsan dan juga NH Travel Sabah. Zal? Saya macam juga yang macam Kak Dok cakap, Kenny cakap, cuma saya mau wish lah, ucapkan semoga NH Travel ni dia boleh achieve lah semua yang dirancang dengan jayanya, insyaAllah. Dan semoga dimewahkan rezeki, diberi kesihatan semua, insyaAllah. Dimewahkan dimewahkan. Semoga kaya raya dunia dan akhirat. Itu padu. Wow. Kaya dan berjaya semua. Betul. Amin insyaAllah. Enggak huata gitu kan. Dan juga saya mengambil kesempatan ini untuk kepada NH Travel Sabah dan juga kepada pendengar kita untuk selamat menyambut rumpulan Ramadan yang akan tiba minggu hadapan. Tidak lama lagi, dan kita ada episod special juga bersama NH Travel Sabah yang kita akan ada 4 episod sebulan tu bersama dengan ustaz-ustaz kita, asatiza. Itulah kami buat setiap kali Ramadan. Kami akan panggil ustaz cerita tentang kelebihan Ramadan, fadilat Ramadan, dan kami memang sudah pernah buat pun panggil ustaz. Dan itu antara cara kami juga beribadah, berdakwah, betul. Menjadi khalifah lah orang bilang. Gitu. Menyampaikan dakwah kepada Kenny. Walaupun Kenny okey saja, cerita pasal dia okey saja. This is Sabah. This is Sabah. Feel the experience in Sabah. Jadi untuk kamu datang di Sabah, untuk kamu dapat satu magical yang padu di Sabah ni, kalau kamu mau sewa kereta, boleh terus menggunakan kod promosi kami Kinabalu Podcast. Di mana kalau kamu sewa 3 hari sebenarnya sudah ada diskaun sebenarnya RM10 sebenarnya. Tapi kalau kamu guna lagi Kinabalu Podcast, kamu dapat RM30 lagi. So itu sangat besar sebenarnya. Dan aku rasa kalau kamu sewa kereta di KK ni, dia orang sangat mudah untuk berurusan, untuk servis, untuk hantar tempat kamu, ambil balik dan sebagainya. Dari segi pengurusan management dan security dan sebagainya, kamu boleh berurusan dengan NH Travel Sabah. Podcast ini dibawakan khas kepada anda oleh NH Travel Sabah. Ingin mengenali Sabah dengan mudah, murah, dengan perkhidmatan yang terbaik, NH Travel Sabah adalah solusinya. Experience yang paling kihoy. Kihoy. Dapati di sini sahaja. Dapatkan itinerary travelling ke negeri di bawah bayu ini dengan bantuan NH Travel Sabah. Mereka menyediakan perkhidmatan dari kereta sewa yang mantap, package percutian ground Sabah yang dynamic, hinggalah pengurusan penerbangan anda hanya dengan NH Travel Sabah. Betul tu. Dan ikuti mereka di IG, Facebook dan TikTok mereka NH Travel Sabah, atau terus sahaja WhatsApp di talian +6 011 1644 8484. Sampai di sini saja. Saya Ricardo, saya Kenny, dan saya Faisal, dan saya Ihsan. Kami dari Kinabalu Podcast, the number one podcast di Sabah. Ciao, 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 bella, ciao. Hi everybody, my name is Adam Shamil. You're listening to Kinabalu Podcast, the number one podcast in Sabah.